InsyaAllah kita buka majlis membaca Bismillah dalam kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur yang tidak terhingga di atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan, berikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai hambanya yang bersyukur, hambanya yang ingat nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersyukur di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Sungguhnya sekiranya kamu bersyukur, nescaya kata Allah, akan aku tambahkan nikmatku kepadamu. Dan seandainya kamu kufur, ketahuilah bahawa sesungguhnya azabku amat pedih. Jadi alhamdulillah, malam ini sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu, majlis sama-sama kita mempelajari Al-Quran, membaca Al-Quran, mentadabburi Al-Quran, memahami maknanya, menghayati dan mengambil pengajaran iktibar dan hikmah-hikmah daripada ayat-ayat Quran yang akan kita bacakan sebentar nanti. Mudah-mudahan dengan setiap minggu kita belajar sedikit demi sedikit Al-Quran, sedikit demi sedikit kita menelusuri ayat-ayat demi ayat-ayat Quran, sedikit demi sedikit juga kehidupan kita dipengaruhi dengan didikan daripada Al-Quran. Akhlak kita dipengaruhi dengan akhlak-akhlak Al-Quran. Kemudian hidup kita dipengaruhi, mendapat ketenangan, kebahagiaan dengan kebersamaan kita dengan Al-Quran Karim. Inilah dia kunci kebahagiaan, kunci kejayaan, tidak lain tidak bukan, itulah dia Al-Quranul Karim. Mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan kepada kita umatnya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada malam ini kita masuk surah yang baru, suratul Muzammil, surah Al-Muzammil. Jadi surah ini bacaan yang betulnya Muzammil, bukan Muzammil, kerana di huruf zai ada sabdu, ada syiddah. Jadi Muzammil, surah Al-Muzammil. InsyaAllah kita baca terlebih dahulu. Boleh buka surah Al-Muzammil selepas surah Al-Jin. Kita dah selesai suratul Jin, kita masuk surah Al-Muzammil. Boleh buka surah Al-Muzammil, kita baca bersama-sama. Kita baca bersama-sama ayat 1 sehingga ayat ke-10. Okey. Buka surah Muzammil, kita bersama-sama baca, mudah-mudahan dapat pahala daripada bacaan yang kita baca bersama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا
الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا صدق الله العظيم. Jadi surah ini, surah Al-Muzammil, dinamakan dengan surah Al-Muzammil. Maksudnya apa? Orang yang berselimut. Al-Muzammil maksudnya orang yang berselimut. Hal ini disebabkan surah tersebut bercerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada awal turunnya wahyu. Selain itu, kerana surah ini dimulai dengan perintah Allah agar Nabi beranjak dari berselimut, yakni berbalut diri pada malam hari dan bangkit untuk menyampaikan risalah Tuhannya. Ini kenapa surah ini dinamakan dengan surah Al-Muzammil. Persesuaian surah ini dengan surah sebelumnya, kaitan surah ini dengan surah Jin. Kalau kita lihat surah Jin diakhiri dengan penjelasan mengenai penyampaian para rasul akan risalah Tuhan mereka. Maksudnya tugas para rasul untuk menyampaikan dakwah mereka. Kemudian surah ini pula dimulai juga dengan perintah kepada penutup para rasul agar menyampaikan risalah dan inzar, mengingatkan umat serta tidak bersantai-santai di malam hari. Jadi ada kaitan. Di hujung surah Jin disebutkan tentang kewajipan Nabi menyampaikan risalah, menyampaikan dakwah. Juga di awal surah Muzammil ini Allah memerintahkan Nabi untuk menyampaikan dakwah dan mengingatkan umatnya, dan tidak bersenang-senang, bersantai-santai di malam hari. Jadi surah ini surah Makkiyah, surah yang diturunkan sebelum hijrah. Jadi surah ini mempunyai 20 ayat dan mencakup, kandungan surah ini mencakup petunjuk-petunjuk ilahi yang ditunjukkan, yang ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanannya di tengah penyampaian dakwah, mengancam orang-orang musyrik yang berpaling dan tidak mahu menerima dakwah itu. Okey, kita pergi satu persatu ayat surah Al-Muzammil. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang pertama, ya ayyuhal muzammil, wahai orang-orang yang berselimut. Jadi Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi dengan panggilan yang sangat lembut, panggilan yang manja. Wahai orang-orang yang berselimut. Bangsa Arab menjadi kebiasaan mereka suka dipanggil dengan seseorang, maksudnya dengan keadaan mereka waktu itu. Maksudnya Nabi ketika mana surah ini diturunkan dalam keadaan berselimut, Allah memanggil Nabi, wahai orang yang berselimut.
Ini bagi bangsa Arab, mereka suka dipanggil dalam keadaan waktu apa yang mereka lakukan ketika itu. Seperti mana satu ketika Nabi Muhammad SAW pernah menjumpai Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali sedang berbaring di atas tanah, sehingga belakang beliau penuh dengan tanah. Kemudian Nabi memanggil sambil mengusap pasir di belakang Sayyidina Ali dengan memanggil Sayyidina Ali, wahai ya Aba Turab, wahai bapa tanah. Jadi mungkin bagi kita pelik gelaran tu, tapi bagi Sayyidina Ali hanya suka panggilan itu. Suka panggilan itu. Apalagi panggilan itu dipanggil oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi bangsa Arab suka dipanggil dengan panggilan-panggilan dengan keadaan waktu ketika dia dipanggil. Jadi Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad SAW dengan panggilan wahai orang yang berselimut. Wahai orang yang berselimut. Jadi Nabi SAW ketika turunnya ayat ini, ada banyak sebab turunnya ayat 1 dan ayat 2. Ada kalanya ada yang menyebutkan bahawa ketika mana wahyu turun, kemudian setelah selesai aku turun, lalu aku dipanggil suara, aku melihat di sebelah kananku dan aku melihat tidak ada apa-apa, melihat sebelah kiriku tidak melihat apa-apa, melihat ke belakang tidak ada apa-apa, lalu aku mengangkat kepalaku, ternyata dialah yang mendatangiku di Hira. Kemudian Nabi sangat ketakutan sehingga Nabi SAW pulang dan berkata, dassiruni ataupun dalam satu riwayat lain zammiluni, selimutilah aku. Jadi Nabi ketika mendapat wahyu yang pertama, Nabi dalam keadaan yang sangat takut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat. Ada yang menyebutkan ayat ya ayyuhal mudassir, ada juga yang berpendapat ayat ya ayyuhal muzammil. Jadi keadaan orang-orang yang berselimut itu maksudnya manusia berselimut semasa takut, sejuk atau ketika sedang berehat. Manusia merasa selamat bila ada selimut. Kalau kita hendak berehat, kita rasa selesa, dapat membalut diri. Itulah sifat manusia yang sentiasa maksudnya merasa bimbang, merasa tidak selamat, merasa takut. Jadi Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi dengan gelaran wahai orang yang berselimut. Kerana baginda Nabi keadaan ketika berselimut dia tadi dalam keadaan yang takut. Allah seolah-olah nak beritahu, jangan risau wahai Nabi yang berselimut. Seolah-olah nak beritahu kepada Nabi jangan takut. Ada pula yang mengatakan surah ini diturunkan ketika waktu baginda Nabi SAW sedang berselimut kerana sedang tidur. Maknanya Allah Subhanahu wa taala memberi arahan kepada baginda Nabi supaya jangan terus tidur. Maksudnya waktu ayat ini diturunkan, sama ada Nabi sedang tidur atau baginda sedang berselimut, memberi isyarat bahawa baginda sudah tidak boleh bersedap-sedapan tidur sepanjang malam lagi. Setelah baginda diangkat menjadi Rasul, maka ada tanggungjawab yang besar baginda perlu lakukan. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Bangunlah, kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang kedua, qumil laila illa qalila. Bangunlah, sembahyang tahajud pada waktu malam selain daripada sedikit masa. Bangunlah untuk solat pada malam hari kecuali sebahagian kecil. Jadi ayat yang kedua ini ada perintah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi untuk meluangkan masa malam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bangun solat, melainkan sedikit sahaja. Allah SWT qumil lail, bangunkanlah solat malam ketika waktu malam
kecuali sedikit saja. Maksudnya sedikit je waktu tidur, selainnya bangun malam untuk solat. Ini untuk Nabi. Ketika perintah ini diturunkan untuk Nabi SAW, perintah untuk solat malam ya tuan-tuan. Maksudnya hampir seluruh sepanjang malam, kecuali sedikit sahaja dia tidur untuk Nabi. Itu yang pertama. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut nisfahu awin qus minhu qalila, iaitu separuhnya atau kurang sedikit daripada itu. Berapa lama waktu solat itu yang diberitahu pada ayat yang ketiga? Nisfahu, separuh dari waktu malam, atau kurangkan sedikit dari separuh itu. Maksudnya sama ada 1/2 ataupun 1/3 malam. Nabi SAW diperintahkan oleh Allah untuk bangun malam, ataupun setengah malam, 1/3 malam, kurang sikit daripada setengah. Auzid alaihi warattilil Qur'ana tartila, ataupun lebihkan sedikit daripadanya. Jadi Allah perintah Nabi untuk solat malam, sama ada sepanjang malam kecuali sedikit, ataupun separuh malam, ataupun kurang daripada separuh, ataupun lebih sedikit daripada separuh. Jadi kalau malam itu berapa jam? Kalau malam misalnya 8 jam. Kalau yang pertama tadi, bangunlah solat malam kecuali sedikit saja, mungkin 6 jam bangun solat, sedikit je tidur untuk Nabi. Tapi yang kedua Allah sebut nisfahu, ataupun setengahnya. Jadi 4 jam solat, 4 jam tidur, ataupun kurang daripada setengah, 3 jam ataupun 2 jam, ataupun lebih sedikit daripada setengah, lebih daripada 4 jam. Itu kalau malam 8 jam sehari. Jadi ada dalil bahawa ukuran paling banyak yang wajib dilakukan adalah 2/3, maksudnya lebih daripada setengah. Jadi lama Nabi perintah untuk Nabi solat malam. Nabi solat di malam hari sangat lama. Dalam satu hadis Muslim meriwayatkan dari Sa'ad bin Hisham, dan dia berkata, aku berkata kepada Aisyah radhiyallahu anha, kabarkanlah kepadaku mengenai solat Rasul di malam hari. Aisyah berkata, bukankah kamu membaca surah ini, ya ayyuhal muzammil? Aku menjawab, ya. Aisyah berkata, sesungguhnya Allah mewajibkan solat malam di awal surah ini. Lalu Rasulullah dan para sahabatnya melakukan selama 1 tahun sampai kaki mereka bengkak. Dan Allah menahan akhir surah ini di langit selama 12 bulan. Kemudian dia menurunkan keringanan solat malam ini di akhir surah. Oleh kerana itu, solat malam menjadi solat sunnah setelah difardukan sebelumnya. Jadi solat malam awalnya menjadi kewajipan. Kemudian Allah perintah untuk ada keringanan di akhirnya menjadi satu nafilah, satu sunnah, satu perintah ibadah sunnah, kecuali bagi Nabi SAW. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberi, maksudnya di sini memberi kelapangan kepada manusia untuk memilih kadar lama mana untuk dia solat malam. Kerana setiap orang tahu kemampuan dirinya sendiri. Ada yang mampu 2 jam, ada yang 1 jam, 1/3 malam, ataupun ada yang mampu 2 rakaat. Tidak mengapa. Jadi yang penting malam tadi bangun solat malam, melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian apa yang dilakukan ketika solat malam? Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat itu, warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Quran itu dengan perlahan-lahan. Jadi ketika mana solat malam,
Aktiviti kita bangun malam apa? Kita solat. Kemudian dalam solat kita baca Al-Quran. Baca Quran bagaimana? Baca Al-Quran dengan tartil. Apa yang dimaksudkan dengan tartil? Tartil maksudnya membaca Al-Quran dengan perlahan-lahan, dengan menjelaskan huruf-hurufnya, kemudian memahami, dalam masa yang sama memahami dan merenungkannya. Jadi firman Allah tartila ini adalah penegasan akan kewajiban membaca Al-Quran seperti itu. Adalah wajib bagi pembaca untuk membacanya seperti ini, untuk menghadirkan makna-maknanya. Jadi membaca secara tartil adalah si pembaca menjelaskan semua huruf dan memenuhi hak-hak huruf itu dengan penuh. Demikianlah Nabi Muhammad SAW membacanya. Aisyah berkata, Nabi membaca suatu surah dengan tartil sehingga menjadi lebih panjang dan lama. Disebutkan dalam Sahih Bukhari dari Anas, dia ditanya tentang bacaan Rasulullah SAW. Anas berkata, bacaannya adalah mad, maksudnya panjang. Kemudian Anas membaca Bismillahirrahmanirrahim, dia membaca panjang Bismillah, membaca panjang Ar-Rahman, membaca panjang Ar-Rahim. Jadi Nabi SAW bacanya tartil. Dan inilah sunnah yang utama, yang betul ketika membaca Al-Quran. Kadang kita naga orang solat Bismillahirrahmanirrahim. Pernah naga video ni? Waladhdallin. Dallin aja dengar. Awalnya si dengar. Umpama berlomba-lomba ketika solat, ketika membaca Al-Quran, ketika membaca surah. Ini cara yang salah. Cara yang betul bagaimana yang Nabi ajar? Membaca satu-satu dengan tartil, menjelaskan semua huruf dan memenuhi hak-hak huruf itu dengan penuh. Begitu. Jadi cara bacaannya kena betul. Jadi setiap huruf ini, tuan-tuan, ada makhrajnya. Daripada alif sampai ya, ada makhraj, ada tempat keluar hurufnya. Kemudiannya ada sifat-sifatnya. Ada sifat yang tebal, ada sifat yang tipis, ada sifat yang mengalir, ada sifat yang tertahan. Banyak sifatnya. Dan semua itu harus dipenuhi hak-hak huruf tersebut. Oleh itu tuan-tuan, membaca Quran itu betul-betul kena belajar. Kalimah bismillah aja banyak kesalahan yang ada dilakukan oleh pembaca Al-Quran. Oleh itu bagaimana Nabi membaca, itulah cara yang kita ikut, tartil. Maksudnya perlahan-lahan. Makanya kalau imam baca perlahan-lahan, yang belakang jangan komen. Apa imam baca perlahan-lahan? Perlahan-lahan sudah hal, jangan panjang-panjang. Nak komen imam baca panjang-panjang. Maksudnya mengikuti sunnah yang diajar oleh Nabi. Tartil sunnah. Membaca dengan perlahan-lahan. Membaca dengan menyebut satu persatu. Banyak hadis sahih yang menunjukkan sunnahnya membaca dengan tartil, membaguskan suara dengan membaca Al-Quran. Di antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dan lainnya dari Al-Barra yang disebut hadis Nabi SAW yang mengatakan bahawa zayyinu hiasilah Al-Quran dengan suara kalian. Hiasilah Al-Quran dengan suara kalian. Kemudian ada hadis Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Kata Nabi apa? Tidaklah termasuk golongan kami orang yang tidak melagukan Al-Quran. Mungkin jangan kita dengar. Kata Nabi, tidak termasuk golongan kami orang yang tidak melagukan Al-Quran. Jadi Al-Quran ini perlu dibaca dengan tartil.
Dan kalau ada kelebihan boleh melagukan Quran, baca dengan baik, dengan cantik. Oleh itu banyak cara, banyak lagu-lagu yang boleh dipakai. Kemudian ada lagi hadis Bukhari, Muslim dan An-Nasa'i dari Abu Musa. Orang ini telah diberi salah satu dari seruling keluarga Daud. Maksudnya adalah Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Lalu Abu Musa berkata, kalau aku tahu engkau mendengar bacaanku, maka aku akan benar-benar membaguskannya untukmu. Al-Baghawi meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, dia berkata, janganlah kalian menyebarnya seperti menyebar pasir, janganlah kalian membaca cepat syair ini, berhentilah pada keajaiban-keajaibannya, gerakkanlah hati dengannya, jangan jadikan keinginan salah seorang dari kalian pada akhir surah sahaja. Aisyah pernah ditanya mengenai bacaan Nabi SAW, lalu dia berkata, tidak seperti bacaan kalian. Kalau orang yang mendengar bacaan Nabi ingin menghitung huruf-hurufnya, maka dia boleh menghitungnya. Bayangkan bagaimana Nabi baca perlahan satu persatu, kata Aisyah. Kalau orang nak hitung berapa huruf yang dibaca oleh Nabi, nescaya orang yang boleh hitung berapa huruf yang dibaca oleh Nabi. Faham tak? Maksudnya Nabi baca tartil. Kalau baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, orang dengar pun apa sih jelas. Jadi kita pun nak dengar bacaan. Tapi kalau baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, satu. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Ini sunnah membaca dengan tartil. Okey. Jadi ini kewajipan membaca Al-Quran dengan tartil, dengan baik, dengan maksudnya dengan bacaan tilawah tajwid yang betul. Tidak salah untuk melagukan Al-Quran. Ada dua pendapat. Ada pendapat yang menyebutkan boleh membaca Al-Quran dengan lagu, maksudnya membaca Al-Quran dengan lagu. Ada juga yang berpendapat makruh. Jadi kemudian disimpulkan, maksudnya pendapat yang benar dan seimbang, maksud ini adalah boleh melagukan Al-Quran, tapi tanpa mengubah lafal-lafal Al-Quran, tanpa merubah tajwid bacaan, tanpa menyusahkan diri membuat sesuatu yang mirip dengan irama-irama muzik. Hal ini dilarang dan haram. Ada orang baca Quran ragam Jawa, ada orang baca Quran ragam Melayu, langgam Melayu. Maksudnya yang dibolehkan lagu Al-Quran, lagu yang diajarkan oleh ulama-ulama ataupun guru-guru, maksudnya ulama Qurannya ada lagu-lagunya. Ada yang irama Kurdi, ada yang irama Nahwan, ada yang irama Jaharkah. Oleh itu kalau baca Al-Fatihah macam-macam versi ada. Itu seni membaca Al-Quran. Boleh, tapi dengan syarat jangan menyebabkan tajwidnya lari, menyebabkan sifat atau makhrajnya, hurufnya si betul. Sebab kadang ada orang baca Quran yang betul berlagu, tapi tajwid panjang pendeknya salah. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, apa
kau yang salah. Ma-nya panjang lebih daripada 2 harakat. Bunyinya macam kaca. Ar-Rahmanir Rahim. Tapi salah. Macam ia yang si boleh melagukan Al-Quran tapi nya merosak batas-batas tajwid yang ada. Tapi melagukan Quran dengan mengikut syaratnya, mengikut sistem tajwid yang betul, makhraj yang betul, dibolehkan. Oleh itu orang yang belajar tarannum si bolehnya nak tarannum dulu sebelumnya betul-betul belajar tajwid yang betul. Oleh itu seorang juri ketika tarannum yang betul-betul lihat tajwid, bukannya boleh sebarang melagukan Quran tanpa memerhatikan tajwid pun. Tapi betul-betul diperhatikan juri yang enggak tajwidnya betul bersih. Ada markah yang besar di bahagian tajwid. Jadi baca Al-Quran dengan tartil, perlahan. Dan kalau boleh melagukan, ia bonus. Warattilil Qur'ana tartila. Ada pula dalam masa yang sama jangan juga terlalu memaksakan sehingga melanggar segala aturan-aturan tajwid dan sebagainya. Warattilil Qur'ana tartila. Kemudian juga termasuk dengan tartil adalah membaca dalam masa yang sama, merenunginya, memahaminya. Oleh itu Rasulullah SAW bacanya perlahan. Sebabnya dah baca satu ayat, dia mengambil pelajaran. Alhamdulillah. Contoh surah Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Dalam masa yang sama dia mengambil penghayatan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Dalam hatinya mengingati Allah, membesarkan Allah. Ar-Rahmanir Rahim, yang maha pengasih lagi maha penyayang. Dalam hatinya mengingati sifat Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Maliki yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Dalam masa yang sama hatinya memikirkan tentang hari pembalasan. Allah Subhanahu wa taala yang mempunyainya, menguasainya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu lah kami menyembah dan kepadamu, hanya kepadamu lah kami mohon pertolongan. Dia baca dengan perlahan sambil khusyuk, sambil tadabbur, sambil merenungkan. Itu juga yang dimaksudkan dengan tartil. Okey, jadi membaca Al-Quran dengan memberi hak-hak ayat Al-Quran itu. Jadi tuan-tuan, kalau yang ada yang masih belum dapat belajar dengan membaca dengan tartil, oleh itulah tugas kita kena belajar. Belajar itu tidak ada kata lambatnya sepanjang zaman, sampai kita mati. Apatah lagi belajar Al-Quran, belajar agama. Saya dah tua ustaz, saya dapat nak belajar Quran lagi, lidah tu dah keras dah, gigi dah hilang dah. Saya dah belajarlah semampunya. Kata Rasulullah SAW, al-mahiru bil Quran ma'al kiramis safaratis safarah. Orang yang mahir dengan Al-Quran, bacaan bagus dengan Al-Quran, bersama dengan malaikat, para malaikat yang mulia. Wallazi yatata'ta, wallazi yaqra'ul Quran, wallazi yatata'ta fil Quran, yang kemudian orang yang membaca Quran kemudian dia membaca dengan tersekat-sekat, kata Rasul. Wa huwa syaqqun lahu, dan dia merasa berat dengannya. Falahu ajran, kata Rasul, maka baginya ada 2 pahala. Satu pahalanya sungguh-sungguh dia belajar Quran, satu pahalanya baca Quran sendiri. Maksudnya walaupun dia susah nak belajar Quran, lidahnya dah keras, giginya dah sidah, tapi Allah beri pahala lebih kepadanya sebab pahala kesungguhannya kan. Jadi tidak ada kata terlambat belajar Quran. Sebab kita nak belajar membaca Al-Quran, bagaimana cara Nabi membaca Al-Quran. Warattilil Qur'ana tartila.
Okey, kemudian Allah Subhanahu wa taala firman, "Inna sanulqi 'alaika qawlan saqila." Sesungguhnya kami akan menurunkan kepadamu wahyu yang berat kepadamu. Artinya kami akan mewahyukan Al-Quran kepadamu dan menurunkannya kepadamu. Maksudnya di dalam wahyu tadi ada satu beban-beban kewajipan yang sangat berat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi SAW diberi bekal oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum Nabi mengemban wahyu tadi, Nabi disuruh mendapatkan bekal sebagai seorang pendakwah tadi, sebagai seorang dai tadi. Nabi disuruh solat malam. Solat malam dengan solat yang sangat panjang, bacaan Quran dengan bacaan yang tartil. Sebab apa? Sebab kamu nak mendapatkan satu risalah, satu wahyu, satu kewajipan yang sangat berat. Kalau hatimu tidak kuat, kalau jiwamu tidak kental, bagaimana untuk kamu mendapatkan risalah ini dan kamu sampaikan pula kepada umatmu? Dan oleh itu Nabi SAW disuruh untuk solat malam baca Al-Quran. Kerana kami akan turunkan kepadamu satu perkataan yang sangat berat, iaitu dia Al-Quran Karim. Jadi nanti kita bahas lagi minggu depan apa yang dimaksudkan dengan berat. Al-Quran Karim tadi, apa yang dimaksudkan dengan berat, apa berat dari segi apanya. Okey, jadi insya-Allah wallahu alam, mudah-mudahan ada manfaat sedikit ayat yang kita tadabbur pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat dan kita mengambil pelajaran daripadanya. Allahu a'lam. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.